Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel Arif Barin. Salam Jumaat. So sekarang saya berada dekat Plaza Tol Yompeng. Kita nak ke Batu Pahat, nak deliver Honda State Wagon yang saya tengah bawa ni. Full spec, cool spirit, kereta tip top condition. Customer daripada Batu Pahat, dia datang hari tu, datang dekat showroom saya, check kereta tip top condition, dia masuk booking. Tapi sebelum tu loan dia dah approve lah. Kita layan loan sebab kereta belum sampai. Now kereta tu dah sampai. Sekejap je sign agreement semua. Hari ni kita nak ke Batu Pahat. So ni Yompeng. Siap ada kat belakang. Kita nak deliver kereta ni sampai rumah customer. So kejap lagi settle deliver. Kita nak solat Jumaat. Saya nak cek masjid kat sini. Customer nak bawa kereta ni jalan-jalan hari ni kot. Dia kata, Arif, cepat hantar sebelum solat Jumaat. Thank you kak. Saya on the way. So kalau nak beli kereta, saya banyak lagi State Wagon. Please welcome. So sekarang saya ada dekat Parit Sulong. Apa wisdom bagi kita? Wah, tongkang pecah. Ah, macam tu lah tadi. So saya berlepas top up minyak. Okay, minyak penuh. Make sure kena penuh balik sampai dekat rumah owner. Macam mana pula kena penuh. Okay, macam mana Abang Sam boleh sampai dulu lah? Saya syak kereta dia ni terbang kot. Maybe Abang Sam ni, padahal dia jauh belakang saya, tapi dia boleh sampai dulu. Saya berhenti isi minyak sekejap je pun. Ah, okay, saya dah sampai dah. Orang Batu Pahat. Okay, saya dah sampai. Assalamualaikum. Mana tu rumah dia? Dah sampai dah. Ni Honda State Wagon. Assalamualaikum. Saya datang hantar kereta. Boleh eh? Handsome. Saya. Apa kat sini, apa nama tempat dia? Bandar Putera Indah. Bandar Tongkang Pecah, bang. Banyak kali bang kita deliver kat sini bang. Honda State Wagon, Estima. So guys, ni warna hitam. Ada tak pasu bunga yang saya boleh bawa balik? Cantik pula bunga dia ni. Rumah saya tak ada bunga lagi ni. Awalah. Siap ada pondok dia. Dah ada plan nak pergi Krabi lah lepas ni. Mantap. Okay, mantap. Krabi, tapi bunga tu saya nak bawa balik satu. Yang gantung banyak-banyak tu. Ini sikit tapi kan. Lawa tu. Dah turunkan dah semua. Tanam saya, video dia pendek je. Tapi saya nak buat juga video untuk hargai customer saya. Sebab kita dah kesentukan masa kita nak pergi masjid depan ni. Dah nak pukul 1 petang. So, hari Jumaat. Owner yang beli kereta ni pun dah sampai masjid awal. Pelik saya. Dia pun tak nak tengok kereta. So kita berurusan dengan anak dan isteri dia saja. So thank you Abang Sam. Tolong saya, teman saya, untuk deliver kereta ni dekat Johor Bahru. Sekejap lagi kita review kereta. Dah review, kita interview pula owner. So guys, nak beli kereta, orang Johor, Batu Pahat, Tongkang Pecah. Ini banyak kali dah saya deliver kereta Honda State Wagon dekat Batu Pahat. So alhamdulillah, saya dengan Abang Sam dah selesai deliver. Video ni pendek saja untuk orang Tongkang Pecah. Yeah, untuk orang Johor Bahru kita dah deliver. Walaupun flat dia Perak, ini adalah nama mak dia. So ANE, orang Johor nampak dia beli kereta dengan Arif Barin dan juga Mas Sam. Boleh intro sikit lah nama, macam mana kita berurusan, senang ke, susah ke, payah ke, dan ni macam mana untuk orang yang nak beli kereta, apa yang dia kena buat ke mana? Saya Hazika daripada Tongkang Pecah, Batu Pahat. Sangat senang berurusan dengan Cik Arif dan Abang Sam. Dia super. Servis laju tip-top, hantar sampai depan rumah. Alhamdulillah. So, masih beli dengan saya. Saya doakan semoga selamat dan setiap pemandu. Nak beli kereta, roger daripada. Stay tuned. Kita jumpa next video. Bye.